وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إلى شيء سهل إن شاء الله كنت سنبوم سمولة كتاب مختصر شعب الإيمان للبيهقي أتبوم تجب إيمان من القرآن والحديث. حديث إمام القزويني الشافعي رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه في الدارين آمين Tak ingat dah muka surat berapa tu Kan Muka sebab eh? Baik Amar ma'ruf nahi Betul Jadi insyaAllah kita sambung semula Pengajian kitab Mukhtasar Syu'abil Iman Dan Bayi Hati Karangan uh, Syekh ataupun Imam Nombor tiga Baik jadi cabang iman yang ke-53 daripada kitab Syu'abil Iman atau Mukhtasar Syu'abil Iman lil Baihaqi karangan Imam Al-Qazwini Asy-Syafi'i rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Jadi lama dah kita tangguh pengajian kita. Jadi sebelum daripada kita sambung pengajian kita daripada kitab ini suka saya atau hamba ulang balik perkara yang pernah beberapa kali kita ulang sebelum daripada ini. Jadi yang pertama sekali kita kena tahu apa makna iman. Iman apa yang disebut oleh ulama dia ada dua makna. Yang pertama makna yang khas, yang kedua makna yang am. Iman makna yang khas dia merujuk kepada hati kita mempercayai atau hati kita membenarkan setiap perkara yang didatangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iman dengan makna yang khas adalah hati kita mempercayai segala perkara yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tu iman dengan makna yang khas. Adapun iman dengan makna yang umum adalah hati kita mempercayai apa hak yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mulut kita mengaku dan kita menterjemahkan apa hak yang kita i'tiqad dalam hati dengan anggota-anggota kita. Baik. Jadi sebab itulah kalau kita tengok dalam cabang-cabang iman ni kita dapati bahawasanya ada sebahagian daripada cabang iman bukan hanya melibatkan kepercayaan dalam hati, bahkan ia melibatkan perbuatan yang dilakukan oleh anggota. Kerana iman di sini dengan makna yang umum. Dan pernah beberapa kali kita sebut sebelum daripada ni, sebenarnya kitab Mukhtasar Syu'abul Iman ataupun kitab Syu'abil Iman yang asal yang dikarang oleh Imam Imam Baihaqi terbentuk kitab ini kerana di sana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikeluarkan oleh beberapa orang ulama hadis antaranya adalah Imam Muslim dalam kitab sahih beliau yang mana kata beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahawasanya iman itu ada lebih daripada tujuh puluh ada riwayat yang kedua lebih daripada enam puluh ada riwayat lebih, hmm. lebih daripada tujuh, tujuh puluh jadi imam kata Rasulullah al-imanu situn uh, ataupun bid'un wa situna awqal uh, bid'un wa sab'una syu'bah imam ni ada enam puluh cabang lebih ataupun tujuh puluh cabang lebih Alaha haqaw la ilaha illallah wa adinaha imaqatul adha'anil tariq yang paling tinggi adalah ucapan la ilaha illallah Manakala yang paling rendah adalah kita menghilangkan perkara yang mengganggu daripada jalan. Menghilangkan perkara yang mengganggu daripada jalan itu termasuk dalam cabang imam yang paling rendah. Dan itu bukan melibatkan benda pegangan yang dipegang dalam hati tapi melibatkan perbuatan. Sebab itulah imam, maksud imam di sini adalah dengan makna yang yang umum. Baik, cabang imam yang ke-53 adalah saling membantu dalam kebaikan saling membantu di dalam melakukan kebaikan dan di dalam bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi benda-benda yang baik kita mesti kena saling membantu. Patut yang keduanya jangan saling membantu di atas dosa dan permusuhan. Dan kedua perkara ini dosa dan permusuhan adalah benda hak yang, yang dilarang. Jadi hak yang pertama benda yang diperintah, yang keduanya benda hak yang, yang dilarang. في حديث حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه في الصحيحين قال النبي صلى الله عليه وسلم أُنصُر أخاك ظالمًا أو مظلومًا فقال رجل يا رسول الله أنصره مظلومًا فكيف أنصره ظالمًا فقال تمنعه من الظلم فذلك نصرك إياه تلون له صدره dan yang dizalimi kita ada orang yang menzalimi, orang lain dan kita ada orang yang dizalimi kita hidup dalam bermasyarakat ni macam-macam lah benda ni berlaku kadang-kadang yang menzalimi dengan yang dizalimi ada hubungan kekeluargaan baik kadang-kadang tidak ada hubungan kekeluargaan tapi ada hubungan jiran Kadang-kadang tak ada hubungan jiran, tak ada hubungan kekeluargaan suku zakat. Tapi dia menzalimi kita, kita dizalimi oleh dia ataupun kita menzalimi dia, dia dizalimi oleh oleh kita. Cuma sebelum daripada kita nak bincang siapa yang melakukan kezaliman, siapa yang dizalimi, kita kena faham apa makna zalim. Ha. Kalau kita tidak faham apa makna zalim, maka kita tidak akan meletokkan kita orang yang menzalimi walaupun kita melakukan kezaliman. Apa makna zalim sebenarnya? Zalim ni adalah meletakkan sesuatu tidak kena pada tempat. Itu makna zalim. Meletakkan sesuatu tidak kena pada tempat adalah zalim. Zalim dia ada zalim kepada hamba Allah. Zalim kepada makhluk Allah. Dan dia ada lagi zalim kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lepas tu dia ada zalim kepada diri sendiri ha, oh, Tu zalim dengan makna yang lebih luah lagi Dia ada zalim kepada diri sendiri Zalim kepada diri sendiri adalah Orang itu melakukan maksiat Setiap orang yang melakukan maksiat Sebenarnya dia telah melakukan kezaliman dan penganayaan terhadap dirinya sendiri Kerana dia yang akan menjadi penyebab Diri dia perlu menanggung kesusahan di negeri akhirat nanti Baik, jadi orang yang melakukan orang yang melakukan maksiat, maksiat, dia melakukan kezaliman kepada diri sendiri. Itu yang pertama. Yang keduanya, melakukan kezaliman kepada Allah. Melakukan kezaliman kepada Allah yang paling besar sekali adalah melakukan syirik kepada Allah. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan perkataan eh uh, uh, perkataan Luqmanul Hakim. Inna syirka la zulmun azim Sesungguhnya syirik itu adalah Kezaliman yang cukup-cukup besar Itu kezaliman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua Yang ketiga adalah Zalim terhadap anak Adam Zalim terhadap anak Adam baik. Baik, baik Kalau kita tengok di sini Unsur akhaka zaliman au mazluma Dia merujuk kepada Seorang saat itu Dia melakukan kezaliman kepada Orang lain Jadi orang, -orang yang zalim mungkin kena tolong orang yang dizalimi mungkin kena tolong atau jadi Rasulullah suruh bantu orang yang zalim dan orang yang dizalimi seorang lelaki bertanya wahai rasulullah aku akan membantu orang yang dizalimi namun bagaimana pula aku boleh membantu si zalim orang yang dizalimi dianiaya kita nampaklah bagaimana cara untuk kita membantu dia tapi di sana ada tuntutan daripada Rasulullah supaya kita membantu orang yang melakukan kezaliman. Laku mana membantu orang yang melakukan kezaliman? Tak faham? Dia kalau, kita biasanya kalau sebut kata membantu orang yang melakukan kezaliman adalah membantu dia untuk meneruskan kezaliman. Tapi tidak mungkin Rasulullah suruh melakukan perkara tersebut. Jadi sahabat tu lah sahabat tanya, laku mana maksud membantu orang yang zalim? Baik, kata Nabi SAW, kamu halang dia daripada berbuat zalim itulah bantuanmu kepadanya apabila menghalang dia daripada melakukan kezaliman sebenarnya membantu dia sebab dia membantu dia kerana kezaliman yang dilakukan oleh dia menyusahkan dia menyusahkan dia maka kita bantu dia untuk menyenangkan dia kok mana susah okey kita boleh tengok dalam beberapa hadis antaranya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam من كان عنده مظلمة min من عرضه أو شيء فليتحلله اليوم qabla an la يكون دينار ولا dirham. sesiapa yang mempunyai yang melakukan kezaliman kepada saudaranya dah kira lah sama ada melibatkan harta benda ataupun melibatkan meruah seseorang maka hendaklah dia minta halal diselesai lalu pada hari ini sebelum sampai kepada hari yang tidak ada nilai harta benda Kena selesai lalu Tapi kalau dia tidak selesai lalu Maka dia kena selesai di negeri akhirat nanti Selesai di negeri akhirat nanti Cara dia adalah Kena bayar dengan kebaikan yang dibuat Kerana pada ketika itu yang berharga adalah Amalan kebaikan Manakala harta benda semuanya tidak bernilai Yawma la yang fa'u Malu wala banun Illa man atallaha biqalbin salim pada hari yang tidak memberi manfaat harta benda, harta benda. anak pinak mereka mereka yang datang berjumpa dengan Allah membawa hati yang yang selamat jadi mesti kena selesai lalu kalau tak selesai lalu maka di akhirat dia kena selesai Bila selesai di akhirat tempat balasan maka dia kena bayar dengan amalan kebaikan hak yang dia ada kalau tak ada dia kena ambil keburukan orang kejahatan orang dia kena tanggung kan naknya nyanyi ke dia memang naknya nyanyi maka kita bantu dia Nah, tapi masalah nak bantu orang yang Zalim ni, niat kita Molek dah, tapi orang Saat ni tu, dia faham lain Kita tegur orang buat kesilapan Kita tegur orang buat kesalahan Sebenarnya adalah kita sayang Kepada dia, kita nak jaga dia, kita nak Menyelamatkan dia, tapi masalahnya Kadang-kadang orang tidak faham Dia sebenarnya kawan kita sungguh Ni yang disebut oleh eh, Patuhan Arab Orang Arab sebut, pepatah Arab sebut, kawan sebut adalah orang yang jujur denganmu Itu kawan sebut. Bukan orang yang sentiasa membenuh kamu. Sadiq so, uka, meng Kawanmu adalah orang yang jujur denganmu Kalau kamu salah, dia kata salah. Kalau kamu betul, dia kata betul. Bukan orang yang sentiasa mengiyakan perbuatanmu tanpa melihat salah ataupun betul. Baik. Ha, payuh dah. Tapi benda yang payuh ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita buat bukan benda hak yang mudah sebenarnya benda hak yang payah. Nah, tapi apabila kita niat mulai pasti ada ganjaran pahala. Nah, jadi mungkin kena bantu orang hak yang zalim dengan cara menghalang dia daripada melakukan kezaliman. Jadi ketika ketika melihat pelaku maksiat dan kita mampu untuk cegah dengan mulut ke, dengan tangan ke, tak lah, kira siapa yang melakukan maksiat, maka sebenarnya kita telah membantu dia. Kita tolong dia sebenarnya. Dan kita memang kena hadir begitu dalam hati kita Aku nak bantu dia, aku nak tolong dia, nak menyelamatkan dia. Sebab dia melakukan kesilapan, dia melakukan kesalahan. Baik, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama mazhab Imam Syafi'i kita nak masuk hukum fiqh sikit. Kita nak masuk hukum fiqh sikit eh? Ulama mazhab Imam Syafi'i menjadikan hadis ini antara bukan satu-satunya antara dalil bahawasanya boleh Sebagai contoh Orang tu hutang dengan kita Lepas tu dia tak mau bayar Tuang hutang saat ni tu Dia boleh Jumpa ataupun bawa kini ke mahkamah syariah Lepas tu dakwa Dalam hukum Islam Apabila dia dakwa Maka kena datang dua saksi Kalau ada dua orang saksi Jadi hakim saat ni tu Kena jatuhkan hukuman Bahawa sebenarnya orang yang dituduh Mesti kena bayar kepada orang yang uh, mendakwa Baik, okey, adalah proses dalam hukum fiqah Sekarang ni saksi tak ada Baik, saksi tak ada Ataupun saksi ada Tapi daripada sudut pelaksanaan hukum saat ni tu Memang tidak bertepatan Dengan apa yang dikendaki oleh agama Sebagai contoh Contoh lagu mana Proses untuk tuntuk saat ni tu Lebih banyak lagi bayaran lah, Berbanding dengan hutang Ini sebagai contoh saja. Kita kata sebagai sebagai contoh Baik, hutang rm tapi proses tu habis RM5,000. <tid> tak ada orang nak apa jual, nak bagi Nak apa ni? Baik, okay. mengikut masa Imam Syafi'i, boleh. Boleh, orang tersebut ambil daripada harta orang, -orang yang berhutang daripada dia. Walaupun harta yang orang tersebut saat ni, tu orang, orang yang berhutang daripada dia, bukan sejenis apa yang dia berhutang dengan kita. Ha, kita jumpa barang dia, kita ambil. Ambil kita jual tapi kita uh, kita ambil kita jual saat ni tu kita hanya untuk menyempurnakan hutang kita dan kita jual tidak boleh jual harga hak yang lebih murah daripada harga asal dan kita tidak boleh mengambil lebih daripada apa hak yang uh, sepatutnya. Kalau kita ambil lebih daripada sepatutnya maka kita pula hak yang melakukan kezaliman. Baik. Okey itu mengikut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Tapi ada syarat-syarat dia. Tapi sebagai daripada ulama tak boleh. Mazhab Imam Syafi'i dia menjadikan sa salah satunya hadis ni. Kerana perbuatan kita sebenarnya kita membantu orang yang melakukan kezaliman. Betul? Kita membantu orang yang melakukan kezaliman. Dia melakukan kezaliman. Kok mana dia kena bayar di akhirat dan bayar di akhirat? Susah untuk dia. Jadi kita bantu dia, kita sesal di atas dunia. Juga kebaikan untuk kita sendiri. Baik. Tapi sebahagian ulama antaranya dalam mazhab Hambali dia kata tak boleh. Sebab dia sebab Rasul kata wala takhun man khanak. Mu jangan mengkhianati orang, -orang yang khianat kepada mu. Mu jangan khianat kepada orang khianat kepada mu. Jadi mu bekerja dengan sebuah ataupun dengan satu majikan, dengan satu syarikat. Tiba-tiba dia bayar gaji. Bang, barang-barang dia. Ha, dia bayar gaji aku. Boleh ke tak? Tak boleh. Atas pandangan mazhab Hanbali. Kerana dia kerana mu telah mengkhianati orang hak yang khianat kepada mu. Sedangkan Rasul kata mu jangan khianati mereka hak yang khianat kepada mu. Masalah Imam Syafi'i kata tak ada masalah berpandukan kepada hadis ni. Manakala hadis jangan kamu khianat orang hak yang khianat kepadamu, hak ni ni perlu dihuraikan kalau sekiranya dia ambil melampau. Jadi hak sepatutnya banyak ni dia ambil lebih. Ha, pantang muka nak khianat aku sangat pantang muka. Hutang ha, sikit aje dia, dia bahang lebih. Ha tu baru khianat kepada orang hak yang khianat kepada kita. Baik. Seterusnya cabang iman yang ke-54. Malu. Allah kalau cakap bab malu zaman kita ni <tid> pakat tak ada kemaluan <tid> ha tu bahasa ngaruk gitu maksudnya tak ada sifat malu <tid> tak ada kemaluan ada orang cinggu baik jadi nak zaman kita memang cukup teruk siapa ke masalah orang baloh ni kalau cap masuk capu tangan orang tu, Capu tangan orang ni, tangan orang ni, Allah payah. Payah nak selesai. Aku akan contoh, mau contoh apa yang paling mudah sekali.